Okey, pada kali ni Moizu akan bagi satu karakter secara percuma. Karakter ni korang boleh guna untuk tujuan pembelajaran sahaja. Ingat ya. Okey, dengan karakter ni juga korang boleh gerakkan dengan menggunakan puppet tool. Puppet tool memang dah ada kat sini, jadi kita boleh gerakkan dia. Contohnya macam ni, hi. Okey, selamat mencuba.